Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan teruskan kita punya lessons on portions of Ashabul Furud. We are going to look into the Germain sisters portion. Okay, a German sister inherits one of the following portions in 6 situations. Okay, first they will inherit half of the estate if there is only one German sister. No other German sister. Kalau ada seorang je German sister ni apa? Saudara perempuan seibu sebapa. And in the absence of any descendant or German brother or father. Dalam keadaan tak ada waris-waris lain ataupun tak ada German brother, tak ada abang-abang, seibu sebapa ataupun tak ada ayah. And maka dia berhak dapat 1/2 macam anak perempuan. Kerana apa? Ini dalam ayat Quran lah. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah. Ini kes kalalah lah. Kalalah ni apa? Tak ada atas, tak ada bawah. Maksudnya ayah tak ada. Ayah dah tak ada. Bawah pun tak ada. Maksudnya anak pun tak ada. Bila anak pun tak ada, maka ini adalah kes kalalah. Kalau yang tinggal hanyalah saudara mara, bukan saudara mara, maksudnya saudara-saudara. Abang-abang, kakak-kakak, si ibu, kadang-kadang sebapa, kadang-kadang si ibu sebapa, kadang-kadang sebapa saja, kadang-kadang si ibu sahaja. Dalam kes ini si ibu sebapa, kes kalalah, tak ada ayah, tak ada anak, tak ada juga saudara-saudara lelaki lain, maka dia berhak dapat berapa? 1/2. Ini mru'un halaka laisa lahu waladun walahu ukhtun. Pada dia ada seorang je kakak perempuan, falaha nisfu ma tarak, maka dia akan dapat separuh apa yang ditinggalkan oleh arwah mewaris. German sister juga berhak dapat 2/3 ataupun 2/3 if there are 2 or more German sisters and in the absence of any descendant or German brother or father. Kalau dalam keadaan tadi masih lagi kalalah, ayah tak ada, anak pun tak ada, tapi ada ramai saudara-saudara perempuan yang lain. Saudara-saudara perempuan yang lain maksudnya kakak-kakak, adik-adik perempuan yang lain, maka lebih daripada seorang, dia akan share 2/3. Macam anak perempuan. Kalau anak perempuan ada seorang, dapat 1/2. Kalau ada ramai anak perempuan, dia akan dapat berapa? 2/3. Juga dengan dalam keadaan ketiadaan ni, ketiadaan apa? Saudara lelaki. Maksudnya abang lelaki tak ada, adik lelaki tak ada, German brother lah. Tak ada, maka dia akan dapat 2/3. Okay, ini contoh. A person dies and is survived by husband, one German sister and mother. Maksudnya tak ada anak. Tak ada anak. Ayah pun tak ada. Husband akan dapat setengah. Kalau ada anak, husband akan dapat berapa? 1/4 kan? Kita dah hafal dah benda ni. Yang tinggal adalah suami, kakak dengan mak. Mak sebab tak ada anak, mak dapat 1/3. German sister tadi, kalau tak ada siapa, tinggal dia seorang saja, semua tak ada. Maka dia akan jadi macam anak perempuan lah, dia akan dapat 1/2. Cumanya ini kita samakan pembawah dia jadi 6. 2 kali 3, 6. So, husband akan dapat 3 portion, 3/6. German sister akan dapat 3/6 juga. Mak akan dapat 2/6. Bila kita totalkan semua akan jadi 8. 8/6 maksudnya dah terlebih lah. Oversubscribe. Case owl. Case owl oversubscribe, maka berapakah portion baru cukup untuk semua orang? Kita kena tukarlah pembawah ataupun denominator dia kepada 8 bahagian lah. Bila 8 bahagian baru ngam-ngam lah semua orang akan dapat bahagian dia. So husband dapat 3/8, kakak perempuan tadi dapat 3/8 dan mak akan dapat 2/8. Okey, seterusnya kita tengok lagi. Okey, ini contoh seterusnya. A person dies and is survived by wife and 3 German sister. Seorang meninggal dunia, meninggalkan seorang isteri dan tak ada anak, tak ada ayah, ada 3 je kakak. 3 adik-beradik perempuan. Wife akan dapat sama ada 1/4 atau 1/8. Dalam kes ni tak ada anak, maka wife akan dapat 1/4 ataupun quarter. German sister, macam saya kata tadi, sebab kalau seorang dapat 1/2, kalau ramai dia jadi dapat 2/3 lah. 2/3 kerana apa? Dia macam anak perempuan. Ada ramai ada anak-anak perempuan akan dapat 2/3.
Dia samakan pembawah dia jadi 12, 3/12, 8/12, ada balance lagi 8, 3, 11/12. So ada balance 1/12. 1/12 tu pergi kat mana? Dalam kes ni tak ada waris-waris yang lain, akan pergi ke Baitumal. Okay, wife, one daughter, one german sister. Ni saya rasa kita dah buat sebenarnya dalam kelas hari tu. Ini recap sahaja. Okay, inilah jawapan dia. And kalau ada wife, seorang wife 1/8, ada one daughter. And ada one daughter, maka dia akan dapat 1/2. One german sister dengan father. Kita tahu tadi, german sister akan dapat dalam keadaan ketiadaan siapa? Father dengan descendant dan sebagainya. Ni ada father maksudnya totally dia excluded lah. Dia excluded. So father akan dapat 1/6 dan dia juga akan jadi asabah. Asabah dia akan menghabiskan asabah nasabiyah binafs dan menghabiskan keseluruhan harta. Okey. Yang ini kita tak sebut lagi hari tu. Okey, kejap. Okey. Yang ni kita tak sebut hari tu. So tadi yang pertama tadi german sister berhadapan 1/2 ataupun 2/3. Ada keadaan juga dia boleh bertukar menjadi asabah. Daripada ashabul furud dia boleh menjadi asabah bila dalam keadaan sekali lagi bila ada dia punya counterpart lah. Counterpart dia apa? Ada German brother. Ada German brother. Dan masih lagi dalam keadaan apa? In the absence of male descendants or father. Dalam keadaan tiada waris-waris lelaki ataupun tiada ayah. Tak ada atas, tak ada bawah. Tapi ada abang-abang dia, German brother, maka dia berhak menjadi asabah nasabiyah bil ghair. Kerana apa? Ayat Quran cakap apa? Ini ayat yang kita baca tadi itu kan. فَإِنْ كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مَا تَرَكَ. Kalau ada lebih daripada 2 orang, macam saya cakap tadi, dia dapat 2/3. وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ. Kalau ada adik-beradik lelaki dan perempuan, maksudnya counterpart lah, yang saing dia pasangan dia, maka mereka akan falizakari mislu hazil unsayain, maka dia akan, yang lelaki akan dapat 2 bahagian, yang perempuan akan dapat 1 bahagian, maka dia akan jadi asabah nasabiyah bil ghair, melalui abang dia tu dia dapat jadi asabah. Okay, ini satu lagi keadaan. Keadaan seterusnya dia boleh juga jadi residu. Asabah nasabiyah ma'al ghair, ANMG, residuary in the company of another. Siapa? Ya ini kalau ada counterpart dia, ada saing dia, ada pasangan dia, ada abang lah, German brother. Tapi yang ini kalau ada siapa? In the presence of any female descendants of the deceased. Kalau ada waris-waris perempuan, sebab dia perempuan. ANMG, asabah nasabih amal ghair ni kita tahu yang tinggal maksudnya waris-waris perempuan lah. Kalau yang tinggal waris-waris perempuan, tinggal dia, German sister, dalam keadaan sama. Ada waktu tu siapa juga? Ada anak perempuan, ada cucu perempuan, ataupun ada dua-dua. Maksudnya yang tinggal waris-waris perempuan, descendants yang perempuan, maka mereka bersama-sama, asabah nasabih ma'al ghair, mereka akan jadi asabah lah bersama-sama. Ma'al ghair tu mereka akan jadi asabah bersama-sama. But must be in the absence, sekali lagi, must be in the absence of any male descendant or father or German brother. When German sister becomes ANMG, residuary heir in the company of another, any consanguine sister and brother will be excluded. Tak nampak sikit kat sini. Saya change. Tu dia. Okay. Tapi kalau mereka ni bersama-sama telah menjadi asabah nasabiyah ma'al ghair, kalau ada consanguine sister and brother, semua tak dapat. Consanguine sister, brother tak akan dapat kerana kita bagi laluan kepada German sister. Kerana dari sudut qarabah dia lebih dekat lah. Dari sudut blood ties tu dia lebih dekat kerana dia si ibu sebapa. Consanguine sister hanyalah sebapa. Sebapa. So,
akan di-excluded. Sekejap. Okay, kita tengok contoh sikit. Okay, a person dies and is survived by one germane brother and one germane sister. Maksud apa? Automatically hanya ini je yang tinggal. Maksudnya waris tak ada ayah, tak meninggalkan ayah, ayah meninggal dulu. Anak pun tak ada, anak perempuan pun tak ada, mak tak ada, pasangan tak ada. Ini sahaja. Maksudnya adik-beradik lelaki dan perempuan automatically yang sister ni akan jadi apa? Asabah nasabiyah bil khair kerana pasangan dia, counterpart dia, abang dia. Maka mereka akan share on the ratio of 2:1. Tuan dia akan asabah lah menghabiskan harta tersebut. Kata ada 300,000 bahagi kepada 3 lah. Abang bahagi dapat 2, adik perempuan dapat 1 bahagian. Okey, katalah pula kalau si mati meninggalkan a wife, 2 germane sister and 3 germane brothers. Okey, kita copy ni. Kita buat kat sebelah. Okey. Germane sister. Wife akan dapat berapa? Dalam keadaan tak ada anak ni, wife akan dapat 1/4 ataupun 1/8 kan. Dan guys ni sebab tak ada anak dia dapat 1/4 kan. Yang ini 2 germane sister, 2 germane brothers. Mereka akan jadi asabah nasabiyah bighair. Ikutlah portion. And germane sister, germane brothers akan dapat 2 portion kali dengan 3. Ini akan dapat 1 portion kali dengan ada 2 orang. 2. Tengoklah berapa tarikah yang ditinggalkan. Amount estate yang ditinggalkan. Okey, seterusnya. A person dies and is survived by a husband, 1 daughter, mother and 3 germane sister. Husband 1/4 ataupun 1/2. Dalam kes ni ada anak perempuan, maka dia akan dapat 1/4. Daughter seorang dia je, dia akan dapat 1/2. Emak sebab ada anak dapat 1/6. Tapi dia juga ada meninggalkan 3 germane sisters. 3 adik-beradik perempuan, saudara perempuan. Yang ini akan jadi yang menghabiskan harta tersebut. Okey, yang menghabiskan harta tersebut. Okey. Kerana dia lah waris asabah yang paling hampir yang ada. Tak ada orang lain, hanya ada dia, maka dia berhak menghabiskan harta tersebut. Tapi bahagi kepada 3 orang. Okay, ada lagi 2 soalan ni. B dengan C ni tutorial lah. Kan kamu tangkap kat sini, salin kat sini. If a person dies and is survived by a wife, 3 daughters, 3 germane sisters and 2 consanguine sisters. Macam mana portion untuk setiap orang. And mother, 1 daughter of son and 1 germane sister. Berapa portion untuk setiap orang. Anggarkan dia punya harta peninggalan bernilai. Yang ini saya tulis kat sini. Dia punya estate bernilai 24,000. Yang ini estate tinggalan bernilai 6,000. So ni nanti lepas habis kelas kamu buatlah. Dan nanti bagi jawapan je. Letak jawapan dia dekat dalam psikologi. Okey, ini yang terakhir sebelum kita pergi kepada exclusion. Pergi pada consanguine sister. Okey, tadi yang pertama, germane sister berhak dapat 1/2, 2/3 ataupun dia jadi asabah nasabiyah bil ghair ataupun dia jadi asabah nasabiyah ma'al ghair. Okey, ma'al ghair.
Ada keadaan juga dia boleh dapat 1/3 by way of musyarakah. Kan? Ini keadaannya macam mana? Ada waktu German sister dia tak akan dapat dia punya fixed portion as Quranic heir in the presence of her male counterpart that is German brother. Kalau ada German brother dia memang tak akan dapat dia punya fixed portion lah sebagai Quranic heir tu. Sama ada mereka ini akan share jadi asabah nasabiyah bil ghair. Kan? Kadang-kadang bila share ni, German sister is at the advantage to receive parts of the residual estate if there is balance of the estate. After all, Quranic heirs takes their portion according to fara'id. Okay, ada waktu dia akan dapat lah. Dia punya bila jadi orang yang menghabiskan ni, ada waktu dapat, ada waktu tak dapat. Kan? Kalau tak ada balance, tak dapat lah. Okay. Ada keadaan yang langsung dia tinggal dia langsung tak dapat apa. Dan dia langsung tak dapat apa. Jadi macam mana? Okay. Dalam keadaan ini, berdasarkan apa yang dilakukan oleh Saidina Umar, mereka akan jadi apa? Dia akan share 1/3. 1/3 portion uterine siblings. Sebab kalau kita, macam saya cakap tadi, bila kita jadi asabah, ada risiko kita langsung tak dapat apa-apa. Kalau tak ada balance, maka kita tak dapat apa-apa. Dalam kes yang mereka langsung tak dapat apa-apa ni, Saidina Umar cakap apa? Dia akan share portion orang lain. Portion siapa? Uterine siblings tu. Adik-beradik seibu, 1/3 share semua orang. Dan bukan share sama mereka je, tapi share semua orang. Untuk pastikan semua orang dapat. Ini berdasarkan fatwa lah Saidina Umar dalam kes yang dikenali sebagai Himariyah case, where he decided that German sister and German brother will share the 1/3 portion of the uterine siblings, and they will share equally and not on the ratio of 2:1. Bukan lagi dalam ratio 2:1. Bila 2:1 ada yang akan dapat lebih, ada yang akan dapat kurang, tapi 1/3 ni share equally. Contoh dia jadi macam mana? Contoh macam ni. Si mati meninggalkan seorang suami, ibu, 2 uterine brother, 1 German brother, 1 German sister. Dalam kes ini, husband tak ada anak, dapat 1/2. Mak, tapi sebab ada ramai adik-beradik, mak akan dapat 1/6. Kalau tak, mak dapat 1/3. Okey, dia meninggalkan uterine brothers. Uterine brothers. Kalau kita tengok balik yang kita pernah belajar dulu, uterine brothers. Ni. Okey. Uterine brothers kan pun dianggap sebagai kalalah, and dia akan dapat apa? 1/6 if there is only one uterine brother or sister of the deceased and in the absence of any descendant or father or paternal grandfather, how high soever. Tak ada atas, tak ada bawah, tak ada ayah, tak ada anak juga, maka dia akan dapat 1/6 kalau ada seorang je. Kalau ada ramai, and if there are 2 or more uterine brother or sisters or the combination of both, in the absence of any descendant or father or paternal grandfather, how high soever, maka mereka akan dapat 1/3. So dalam kes ini, si mati meninggalkan 2 uterine brothers, maka akan dapat apa? 1/3 share lah 2 uterine brothers ni. Kalau tidak, 1/6. Kalau seorang, 1/6. Kalau ada ramai, 2 uterine brothers, 1/3 share 2 orang. Tapi bila kita buat macam ni, 1/2, 1/6, 1/3, kan, maka husband akan dapat 3/6, emak akan dapat 1/6, dan 2 uterine brothers akan dapat 2/6. Habis lah. Kan? Dah habis 6/6. Sepatutnya yang menghabiskan dalam kes ini, yang patutnya jadi asabah ni, German brothers ni. Kan? Mula kita bagi asabah dulu kan. Yang menghabiskan German brothers. Biasanya German brothers ni, yang menghabiskan ni biasanya untung. Tapi bila keadaan tak ada harta balance, dia boleh jadi dia langsung tak dapat apa-apa. Sedangkan kita tahu German brothers, German dengan uterine, mana lagi dekat? Mestilah German sebab dia seibu sebapa. Tapi sebab tak ada balance, maka dia tak dapat apa-apa. Tapi kita kena bagi uterine brother dia punya hak sebagai ashabul furud. Sebab ada dinyatakan dalam Quran. Dan dinyatakan dalam Quran, wa in kana rajulun yurathu kalalah aw imra'atu wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus.
Fa in kanu aktsara min zalika fahum syuraka'u fi thuluth. Ada dalam Quran, memang ada portion di dalam Quran, jadi kita tak boleh nafikan. Cumanya dari sudut qarabah kita tahu Jermain lagi rapat daripada uterine brother. So dalam kes ini kan, macam mana? Inilah berdasarkan fatwa Saidina Umar tadi kan, kita panggil dia kes himariyah kan, himar, donkey kan. Saidina Umar cakap apa? Yang 1/3 ni kan, jangan hanya share among these two uterine brothers. Tapi 1/3 ni share sama rata dengan Jermain brother dengan Jermain sister. So sekarang kita ada 2, campur 1 3, campur 1 4. Maksudnya apa? 1/3 itu share 4 orang sama rata. Dan tak payah ikut ratio 2-1. 1/3 itu share 4 orang sama rata. Maksudnya apa? 1/3 itu adalah bersamaan dengan 200,000 kan. 200,000 tu bahagi 4. Bahagi 4 sama rata, maka setiap adik-beradik ni, tak kira gaduh lah, maksudnya setiap adik-beradik akan dapat RM50,000 masing-masing. Kalau ikutkan sebenarnya 200,000 dapat kat uterine brother je, Jermain brother dengan Jermain sister langsung tak dapat apa-apa. Tapi dalam kes ni mereka akan dapat lah kerana kita apply konsep ataupun fatwa himariyah. Siapa nama ni? Saidina Umar. And maksudnya ini satu lagi keadaan 1/3 by way of musyarakah. Dan sama rata. So Jermain sister ada berapa keadaan? Sebenarnya ada 5 je keadaan kan. Okay, tapi ni exclusion. Jermain sister langsung tak akan dapat kalau ada apa? Ada male descendant. Ada waris lelaki, anak lelaki ataupun cucu lelaki, sons kepada son, how low soever, maka dia terus excluded. Kalau ada father, and terus excluded. Ayah, atuk pula macam mana? Ada setengah juris cakap kalau atuk ada dia akan exclude Jermain sibling, tetapi majority jumhur ulama cakap atuk ini dia tidak akan exclude Jermain sister. Ayah saja akan exclude Jermain sister. Okay, inilah 2 exclusion. Jermain sister tidak akan dapat dalam keadaan siapa? Ada male descendant, ada anak lelaki ataupun cucu lelaki, son cucu lelaki kepada anak lelaki, dan juga ada ayah. Jumhur ulama cakap atuk ada tak ada masalah. Atuk tidak akan exclude Jermain sister. Contoh a person dies and is survived by father, mother, 3 daughters and 1 Jermain sister. Ayah akan dapat 1/6 dan ayah juga kerana tak ada anak lelaki cucu lelaki pun tak ada, maka ayah dia berhak jadi asabah. Mak akan dapat 1/6 sebab apa? Ada 3 daughters. 3 daughters akan share 2/3. Ada seorang kakak. Seorang kakak ni tak dapat lah. Jermain sister kerana apa? Excluded by father. Excluded by father. So itulah dia berkenaan dengan Jermain sister. So untuk lesson yang ini Jermain sister, saya tinggalkan awak dengan ni lah. Ni. Dengan 2 soalan ni. Okay, tolong kirakan berapakah portion yang akan didapatkan oleh setiap mereka ni. Okey, terima kasih.